Yo, guys, tengok orang Sabah main bola lah. Ingatkan guna kelapa. Hi, hello. Awak baju biru, sini sini. Kita nak panggil seorang daripada mereka untuk diinterview lah. So jom. Ya. Awak, sini. Siapa nama? Oh, nama saya Susumagot. Susumagot. Hi, yeah. Susumagot. Yeah. Saya Paul Pochi. Oh, saya nak tanya awak soalan. Sekarang ni kamu buat apa eh? Oh, kami sekarang ni main gulik bah. Wow, besar gila guli kamu ni. Iya, itulah. Aku ingatkan bola tadi. Salah bah. Kalau wawasan 20-20 sudah semua pun makin besar. Huyo, mantul. Itulah. Wan Sabah ya? Sabah. Oh, Sabah. Iya, Sabah. Oh, Sabah guys. Sabah bukan Sabah. Sabah. Hehehe. Terima kasih. Siapa tadi? Sumagot. Pak Susumagot. Terima kasih. Ya, sama-sama. Okay. Sekarang ni saya nak teruskan dengan soalan kedua, tapi saya nak awak panggil salah seorang daripada mereka lah. Ah, oh, Bakekang. Bakekang sini kau. Bakekang sini kau, Bakekang. Hai, Shalom. Shalom. Bakekang. Bakekang. Hai, saya Paul Pochinki. Saya penat. Saya pun penat. Saya nak tanya awak, Sabah ni pakai phone apa? iPhone, Samsung, Vivo, Oppo? Kami pakai surat. Oh, pakai surat? Ya. Kalau nak hantar orang yang jauh tu macam mana? Kami guna burung je, kami ikat di kaki, diantar. Apa guys? Orang Sabah pakai burung guys. Korang ada ke? Kalau saya, inilah. Saya pun ada. Ini phone ke? Bukan. Jadi ini apa? Kalkulator. Kalkulator? Kalkulator ada kamera eh? Wow guys. Orang Sabah memang hebat-hebat. Mantul. Terima kasih Pak Kekang. Okay, saya nak panggil seorang lagi lah. Lipos. Jom. Lipos. Jom. Lipos. Ada orang, tidak tahu dari mana. Hai. Apa khabar? Saya Paul Pochinki. Lipos. Hai Lipos. Saya nak tanya awak, orang Sabah ni pakai duit apa eh? Guna dolar ke? Oh, tidak. Habis ini pakai daun. Pakai daun? Ya, daun. Daun? Daun sangat berharga. Lihat duit kami sini. Sangat banyak. Di sini daun dia RM10. Wujo! Sana tu 50. Mantul! Kalau mau 100. Mana ujung tu? Wow! Boleh tahan guys, mantul. So, saya nak tanya orang yang seterusnya lah. Thank you. Okay. Lipos. Lipos. Nama panjang Lipos Kudung. Lipos Kudung. Terima kasih Lipos Kudung. Okay. Saya teruskan pungut duit lah. Okay. So kita ada 1, 2, 3, 4. So kita kena panggil satu lagi lah. Hai, orang Sabah. Yes. Eh awak, awak dah. Sorry. Seluar hijau. Hai. Ha, hello. Saya Paul Pochinki. Saya Agam Putra. Dan pegang lama-lama gear. Saya nak tanya awak soalan. Sabah ni guna kenderaan apa eh? Kalau nak pergi ke mana-mana? Kami ni guna kuda, kerbau, unta. Wow guys, orang Sabah menggunakan kuda, kerbau, unta. Memang jimat minyak lah. Memang jimat minyak lah. Wow, mantul. Saya tak tahu pun Sabah begitu unik ya. Memang tak salah alamat lah saya datang ke Sabah. Sebelum tu, saya nak tahu juga macam mana orang Sabah main guli ya. Hei kawan-kawan, main guli kita. Okey, jom kita saksikan orang Sabah main guli. Huyo, diorang main guli guys. Tengok. Mantul guys, mantul. Wow. Lihat. Ya. Kumpusas. Lambat orang kumpusas, kumpusas. Hai, masih hidup lagi kau. Hai, lama tak jumpa eh. Sebelum saya pergi, saya nak hadiahkan korang sebiji bola lah. Free postage untuk seluruh Malaysia. Kocali Sabah dan Sarawak tu kena tambah RM10. On tak on? Oh, saya pun ada mau bagi sama kau. Oh, ada. Guys, dia nak bagi saya hadiah.